Assalamualaikum, jumpa lagi di dapur pakcik. Hari ni pakcik nak tunjuk buat bubur kacang. Biasa je bubur kacang ni, sambil baring, sambil tidur pun boleh. Okey, sini kita dah rendam kacang ni, kita dah rendam. Tengoklah berapa jam kita dah rendam. Kalau lagi lama lagi lagi lembut lagi bagus, sebab rebus dia tu tak payahlah lama-lama. Okey, kita masukkan dalam pakcik punya vision ni. Kita sekarang ni proses dia rebus. Kita rebus dia sampai empuk. Kita gunakan gula melaka. Ha, kita kecil lah gula melaka ni, kecil-kecil. Makcik gunakan gula melaka ni. Ha, makcik ni punya, nyonya ni punya. Nampak tak? Mari kasih gula melaka ni. Ha. Sedap ni. Terus ni. Okey, ni dia yang pakcik dah rebus kacang hijau tadi ya. Ha, dah jadi macam ni. Cuba tengok. Ha, dah dah kering. Air pun dah kering. Dah tak pakcik dah dapat macam rupa macam ni. Ha, okey. Ini kira just nice lah ni. Kita teruslah masuk daun pandan, garam setengah sudu kecil ni. Lepas tu pakcik pakai santan kara kotak, malas nak blender kelapa. Selalunya pakcik memang suka pakai kelapa fresh. Kotak. Lepas tu gula melaka tadi lah. Okey, masuk je semua. Senang je masak ni. Gaul je. Lepas tu kita tambah air sikit je, sebab dia dah pekat. Kita tambah air sikit. Kacau balik. Kita tengok lah kepekatan yang kita nak tu. Mestilah kita nak dia macam pekat-pekat kan. Tak nak lah cair-cair, tak sedap. Kita adjust lah. Kita macam nak tambah air sikit je kot. Nampak tu? Belum masak lagi ni. Baru tambah bahan-bahan dia. Dah telah liur ni. Macam mana ni? Okay, 2 sudu gula. 2 sudu cukup lah. Jangan manis-manis. Kita kacau. Lepas tu pakcik rasa ni pekat sangat ni. Kita tambah air sikit. Kita tambah air sikit je. Alright. Tengok warna dia, tengok. Cantik tak? Ha. Sebelah tu pakcik tengah masak ni. Ikan nyok-nyok kari. Tak ada dalam video ni untuk makan. Okey, pakcik dah tambah air. Dah bubuh tambah-tambah air sikit tadi. Dah ejas-ejas macam ni lah. Okey, lepas tu kita terus kacau lah dia sampai dia masak. Ha, kalau dia kita tak kacau dia, nanti dia berbiji-biji. Ha, ada setengah orang tu suka kalau letak sagu pun boleh. Ha, kalau yang suka letak sagu tu tambah je lah macam pakcik nak. Macam ni lah. Bubur kacang zaman-zaman pakcik kecil-kecil tu. Okey, tu je lah nak cerita. Okey. Okay, dah siap dah bubur kacang pakcik. Ha, tengok-tengok. Buat dekat sikit, dekat sikit. Ha, tu. Ha. Okay. Kita nak makan lah. Masuk mangkuk.